Oras. Yalah dah. Kadang terfikir macam mana Rasulullah naik eh. Ruangan dia macam ni. Betul-betul menghadap kiblat. Kalau tengok dekat celahan batu tu akan nampak clock tower lah. Okay, alhamdulillah kita dah turun daripada hotel. Ha ni kita on the way ke bus. Tak tahu bus ke van eh. Macam van ni. Malam ni ada Ustaz Don eh. InsyaAllah, Jabal Nur. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ni suasana waktu malam di Jalan Ayat. Ayat. Ni suasana malam ramai. Meriah eh. InsyaAllah. Okay, kita sampai 1, 2. Kita nak daki atas tu, tinggi lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nak naik bukit ni, Jabal Nur. Sekarang pukul 9.58, 2 minit lagi pukul 10. Hari ni 13 Oktober. Awal-awal lagi dah pendakian curam. Oi. Kenapa Ben tak sampai atas eh? Oh, subhanallah lawannya. Masya Allah. Sorry Chen. Okay guys, ini view daripada permulaan pendakian eh, kaki bukit. Lawa. Licin juga.
Okay, kita naik atas lagi. Okay. Alhamdulillah, start down. Paling syok anda ni sekali ada apa? Tong ais besar tu yang orang nak simpan di ais kat 7-Eleven tu. Macam mana dia pun ada? Bawah. Kalau tak ni, boleh jalan terus. Okay. Ah, tadi. Kalau betul lah kuat tak ada. Kena pulang. Tengok Ustaz Don naik steady je. Ustaz Mujahid pun sama. Pasti sampai atas. Tak ada apa-apa kali Ustaz? Lebih beratus. Doa sampai ke atas. Ha? Saya doa. Doa Allah. Sampai bila-bila aku bagi kaki ni boleh kabat bukit ni. Oh, saya sayang. Betul lah. Setiap tahun. Setiap tahun eh. Kadang satu tahun juga kali. InsyaAllah. Rezeki. Saya sayang. Rezeki. Cuma bila naik bil tak boleh nangis. Ayah patah, ambil tak mau keluar. Ayah patah, ambil tak mau keluar. Dah jadi peluh. Oh, habis lah. Okay. Okay, start. Mahabatin. Mahabatin. Kiahwa. Suanawa, muriah suanawa. Oh, indahnya. Rasa ni belum separuh lagi Jabal Nur. Tekap memang cepat kering. Rasa dah boleh keluarkan booster. Ya, yeah. Dah boleh keluarkan booster. Shelly dia. Pendakian bersama Ustaz Dun. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dah ada dekat Jabal Nur. Gua Hirak, Gua Hirak tadi kat sana tepi keluar. Kita tengok jalan masuk dia. Boleh. Oh. Mana sini ke? Boleh tak. Oh, sini. Oh, lering betul lah. Allah Akbar. Mana turunnya? Entah bang. Ha, kan betul gua dia yang sini sebab dia arah ngadap kiblat. Dia masuk kat situ tadi. Eh. Entah dia turun eh. Asal dia break kat situ. Boleh tapi bahaya. Ha. Jadi. Insya-Allah. Boleh. Boleh tu. Insya-Allah. Oh, ada baby eh. Bahaya, bahaya. It takes 3 minutes only. 2 minutes lah. Oh, lambat. Cen di cen. Okay, memang ada ramai kat atas lah. Oh lama. Okay, aku nak turun jap. Nak tutup handphone jap. Okay, alhamdulillah kita dah tiba di Gua Hirak. Kalau kita tengok dia betul-betul menghadap kiblat. Tengok menara jam. Ya, yeah, boleh nampak menara jam di sana. Okay.
Jadi kita tengok dekat-dekat sikit. Okay. So begini ruangan dia. Oh, macam tu ruangan dalam dia. Inilah tempat Nabi berkhalwah. Oh, sorry. Okay. Ruangan sempit dah. Tadi silap eh, datang daripada atas ni. Ha, ni bahaya sikit licin. Patut kita kena masuk daripada celah-celah ni juga. Oh, no. Okay, subhanallah. Tak boleh adik, pusing balik. Licin ni, licin. Ha, ni kalau boleh step, licin lah. Tengok ruangan dia, kita tengok dekat sikit lah. Ni dia dah sujud. Kita hadir untuk berziarah saja. Sama. Tengok, nampak Kaabah. Nampak lah. Oh, itu dia. Clock tower. Masya-Allah. Kecil dia ruang ni. Okay, jom. Insya-Allah. Oh, ni ada jemaah yang cuba masuk. Okay, kita ambil gambar kejap. Okay, thank you. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Okay, thanks. Okay. Ada solat dia. Suano. Ruangan dia yang kecil saja. Ini ruangan dalaman dia. Subhanallah. Kadang-kadang terfikir macam mana Rasulullah naik eh. Ruangan dia macam ni. Betul-betul menghadap kiblat. Kalau tengok dekat celahan batu tu akan nampak clock tower lah. Tu menandakan ada Kaabah di hadapan. Ah, subhanallah. Kita pun first time eh. Itu ruangan dia. Okay, insyaAllah kita gerak keluar. Ya, aku ikut gua. Kau nak gambar apa dik? Aku gambar di atas ni. Di bawah. Sekejap ya. Nampak-nampak ni start Adib. Okay, kita nak keluar. So nombor. Yang tu tengok ada kiblat. Okay, kita nak keluar. InsyaAllah. Okay. Oh, okay. Berapa lorong masuk ni? Okay, huh. Subhanallah. Okay. Okay, insyaAllah. Sudah terang sekarang. Sudah terang. Dulu lah gelap. 2019. Dah ada lampu eh. InsyaAllah kita keluar. Boleh, boleh. InsyaAllah teruskan, teruskan. Sabar, sabar. Okey. Berhenti sekejap. Ramai yang masuk. Mana? Sabar. Okey. Okay. Alhamdulillah. Syukur eh. Kita hadir ke Jabar Nur Buhirok untuk ziarah.
Jadi kita menziarahi dan kita lihatlah dulu bagaimana Rasulullah naik berkhalwah di sini. Kita bayangkan berapa tingginya. Dan di sini juga lah wahyu pertama Rasulullah. Bukan di sini, di sebelah sana. Ini laluan dia, laluan untuk masuk ke Gua Hira. Okey, sebelum ada orang masuk, saya nak keluar dulu. Apa lalu eh? Alu, alu, alu. Okey, ya, ya, syukran. Allah bah. Alhamdulillah. Insya-Allah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, alhamdulillah. La ilaha illallah, Allahu akbar. Dia punya peak point dekat atas tu. Dekat atas tu peak point. Gua dia ada di celah ni. Dia tak tahu celahan batu tu yang mana satu eh. Sebab dia boleh direct ke ke clock tower yang bawah eh. Bawah mana? Bawah sana. Bawah sana. Bukan ni. Bawah kita ni. Tak ada. Bukan. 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 Atas sebelah sana. Ha. Kiri sikit, di sebelah sini. Ha. Sikit. Kendera sebelah sana. Ha. So laluan masuk dia di dalam di gua tengah tu. Mana ni, Iman? Iman tak tahu sampai tak. Kau bayangkan eh Nabi naik sini eh. Setiap hari kan. Berkhalwah. Menyendiri. Ha. Lagi satu dapat pula tempat bersembunyi itu, masuk situ, sembunyi kat dalam tu eh. Ha? Ha, takkan jumpanya. Allah. Dapat? Ha? Satu sejadah ya. Ha, subhanallah. So kita nikmatilah. Ha. Tempat Rasulullah pernah sampai di atas ni. Ni pemandangan dia. Tu kiblat. Kita zoom sikit. Clock tower. Menarik. Pecah. Ha? Kamera okey lah. Kalau video macam ni. Okey, ni pandangan dari puncak. Tak puncak lah, puncak atas lagi. Lepas puncak kita turun sikit untuk masuk ke Gua Hira. Ha, ni pandangan daripada atas. So kita tengok view dia. Allahu akbar. Besar eh. Gunung yang bercahaya eh. Allahu akbar. Okay, kita akan naik atas tu. Nampak tak? Nampak eh. Atas tu. Tu puncak dia. Tadi pun kita daripada situ. Kita gerak dulu. Ha. Subscribe. Baru je buat. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi turun macam tak tinggi macam ni. Tiba-tiba jadi tinggi. Ini ada Atira. Jom. Kita naik puncak. Oh, ya, adik ni kuatlah. Hadi bakalım yol açı. Yol açı. Altmış indim aşağı. Oraya indim aşağı. İnmedim sen indin mi? İndim çıktım şimdi. Ha? Duramaz. Durdum. Nerede bizim Osman Hoca? Baba. Da. Hop. Zaman dah zaman. Jazz man. Oh, ada lagi. Ni view daripada top lah. Ni memang top dia kat sini. Ada tembok kat atas ni. Ni view daripada top.
Ustaz Don sedang berkasidah di sana. Ustaz Don, nampak? Okay guys, dah penuh ke bawah. Alhamdulillah tadi sempat masuk separuh je lah. Kita tak solat di dalam lah. Okay, insyaAllah. Okay, jom kita teruskan perjalanan untuk turun ke bawah. Masya Allah. Okay. Ready. Mana makam Ustaz? Okay. Ah, subhanallah. Baiklah. Masya-Allah. Okay. Thank you. Okay. Ya. Jom, let's go. Kita balik. Mari. Bu, fi sabilillah. Syukran. Bismillah. Di mana? Airnya. Alhamdulillah. Nak turun dah. Ada di hadapan saya ada dua jemaah yang terakhir. Masya Allah, subhanallah. Insya Allah. Amin. Insya Allah. Ya, insya Allah. Wah, masya Allah. Ni depan ni ada dua pakcik. So saya di belakang menunggu. Insya Allah. Oh, subhanallah lawan. Okay, kita bagi ruang dulu naik. Subhanallah, indah. InsyaAllah, kita turun dulu. Sebelah tengok macam ni ruangan dia. Tangga dia. Tapi view dia, subhanallah. Tu clock tower di sebelah sana. Ni kita dah turun . Alah. Saya ada lihat jemaah saya di depan. So, ni dua jemaah terakhir. Dah tak ada lagi kat atas. Masya-Allah. Alhamdulillah. Syukran. Sırattan geçmişsin ama cennete de bilmemişsin de galiba. Nampak cik? Ya. Perlahan-lahan. Okay, alhamdulillah. Dah selamat turun semuanya. Okay. Kita nak pergi ke van. Ada van bawah tu. Van kita di bawah tu. Ben hijau sudah pun sampai. Gelap . Ini boleh ikut. Ni tadi atas nampak. Nampak lampu sampai ke atas lampu dia. Kita try zoom sikit. Nampak cahaya. Kalau ramai lagi cantik lah. Nampak lampu tu tersun je beratur. Okay. Ni kita dah turun. Jadi itu saja untuk video di Jabarnu. Gua Hirok. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.